Hello guys! Good morning! Welcome back to my channel! At ngayon, nandito tayo sa Genting Island guys! Itutur ko kayo dito para naman makita ninyo ang beautiful view dito sa Genting Island. So ngayon, nagpa-park muna tayo kasama po ng aking mga kaibigan para naman maya-maya ay may power tayo paakyat. Saya, see you there guys! Hello guys! Andito na tayo sa loob ng Genting Island. Ayan. Mama! Jackie, sorry. Jackie, berdoa apa? Genting Sky Worlds, guys. Lakad-lakad tayo. Ayan o. Daming pwedeng galaan dito guys. Gaganda ng mga views. Ice creamnya ada sanitizer otomatik. Ya. Keren. Oh. Johnny just ice cream. Jadi kena senantiasa. Senantiasa pakai sanitizer.
Guys. Ah, nanti gambar bila ni sekali boleh baru dia gambar. Kita naik dekat sana, mana? Kok banyak orang ambil gambar dari sana tadi? Dari mana? Dari ke luar tu. Sana lah keluar. Ayan guys. Kita mau naik payu. Ayan, yang hotel. Masih hot yo. Oh, hi Mami. Hi dulu Mi. Hi. Welcome to. Welcome to Genting Highland. Di sini kita hari ini. Juti, Ibu Datin. Hai. And guys, yung Highland Hotel. Ayan. Highland Hotel. Ang laki. Yung pa isaw. Sa loob. Ganda. Wow. Nice. Gimana kita? Ini hotel kita duduk. Ha? Ini hotel kita duduk. Ya. Okay. Okay. Patuloy tayo sa paglakad. Libot-libot. Ayan, may mga isda dito. Yan niya sa isda. Pagkagambar mo. Yan, daming fish. Baro, di ba arawan? Yan guys, ha? Isda. Ano yung yellow color ng isda? Kuning, mas. Ah, yellow. Ano. Punta tayo sa taas, guys. Sasakay tayo na cable. Hi. Car. Ayan, tinatay! Hello! Na tayo guys. Genting Highland. Aduh, ya Genting Highland kena yang gue terbang.
Aduh. Wih. Banyak sejuk betul. Musuh cerita sentak aku nak kena. Tengok sekarang sudah mulai sejuk, sudah mulai apa? Kabus, tempat tadi sudah gelap nanti. Tadi duduk sini kan bawa dia tu. Dah berasa betul. Iyo. Itu yang tadi. Kalau tak tutup. Ya. Gelap nih sih guys. Goyang kaki ni macam. Aduh. Tak usah nekuk im. Tak boleh. Dia pun kau tengok kena nekuk nak kena. Asap dah keluar. Kabut, tak boleh nampak. Ni betul-betul dekat atas awan ni kuih. Dan saya kerja belum tahu. Oh, turun kena, turun. Pohon ganja itu tuh. Mana ada? Mana ada? Itu bukan awan. Apa weh? Betul dekat atas awan saya. Okey, berhenti. Sekejap saja tak sudah nampak ni. Tengok tadi ke cerahan. Sekejap saja. Ini sudah bawa tu. Mana sky weh? Nampak sepur kau kena. lantaklah satu bulan dah kerja macam nak mampus. Oh, naik lagi. Betul naik. Habis kau. Tengok. Ma. Menara tu. Naik lagi. Semualah. Naik lagi. Guys, nakababa na kami. Kita sa last station. Ayan. Pasok kami dito. Gala. Okay. See you next again. Sana makapagpunta nito. Happy birthday ka.